Harga rumah dijangka turun selepas pelaksanaan sistem cukai jualan dan perkhidmatan SST. Demikian dinyatakan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin. Penurunan itu berikutan dengan pengecualian SST atas perkhidmatan pembinaan dan kos bahan binaan. Dengan pengecualian SST ke atas kos perkhidmatan dan bahan binaan serta kos lain akan menyumbang kepada penurunan harga rumah. Bagaimanapun, peratus penurunannya belum dikenal pasti. It is not automatically with the no SST, the price of houses will go down. But because they said only a portion of the cost of houses is under building materials. So by virtue of that, it still will reduce lah. Because I know the 60% talking about the land, the compliance cost, whatever, that one is taken care of. So the building materials, once it's down, that means it will affect the total housing price. Yeah, automatically, natural. Natural, because dah turun mesti ada total. But in terms of percentage, we do not know. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pameran harta primer dan sekunder Maspek 18 di Damansara Utama. Pameran ini melibatkan 1,000 hartanah yang melibatkan 25 peserta pameran yang bermula pada 28 hingga 30 September 2018 bertempat di Stirling Mall. Selain daripada pameran, ceramah turut diadakan pada hari kedua dan ketiga, terutama bagi mereka yang pertama kali melibatkan diri dalam bidang hartanah.